Dia mengalami kejatuhan lebih daripada 99%. So contohnya kalau saya nak bagi perumpamaan anda letak duit okey RM100 okey sebelum kejatuhannya sekarang ni anda tinggal RM1. Ha, itulah perumpamaan. Assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube channel Dr. Adam Zubair, Doktor Kewangan Anda. Ramai orang tanya saya pasaran kripto sekarang ini di mana pasaran kripto sedang mengalami ke correction yang sangat-sangat besar, right? Dan ramai pelabur-pelabur ataupun investor yang melabur dalam pasaran kripto ini tak tahu nak buat apa. Okay, ada yang hilang simpanan hidup ada. Ada yang gadai rumah labur dalam cryptocurrency lepas tu apa yang berlaku the market drop. Okay, dan kejatuhan kripto ini umpama ataupun mengingatkan kita kembali macam kejatuhan kripto currency pada tahun 2018 Dan benda ni pun saya pernah kongsikan kepada anda dalam video saya yang terawal okay, berkenaan dengan cryptocurrency ini. Sebelum tu kita kena tahu dulu Kenapa benda ni berlaku? Ha, kita dah faham. So, kalau sesuatu benda itu berlaku dengan tiba-tibanya, mesti ada asbab ataupun mesti ada puncanya. So, berdasarkan kepada pengalaman saya dan juga pemahaman saya dalam dunia kripto dan juga daripada pembacaan saya, keberangkalian apa yang anda sedang nampak sekarang ini disebabkan oleh kenaikan kadar faedah ataupun interest rate yang telah dilakukan oleh Federal Reserve okay, di US. Yes, saya ada buat video tentang OPR dinaikkan di Malaysia, itu kes kat Malaysia. Tetapi, kalau kita tengok pada asalnya, Amerika Syarikat menaikkan interest rate mereka terlebih dahulu yang mengakibatkan banyak benda jatuh. Okay? Bukan saja kripto. Yes, kripto jatuh paling banyak. Sebab itu adalah karakteristik cryptocurrency kripto ni memang naiknya tinggi, jatuhnya pun tinggi. Itu karakteristik mereka. Okay? Tetapi kalau anda tengok market-market lain, contohnya pasaran saham, pasaran emas, apa lagi? Banyak pasaran-pasaran, oh even currency. Kalau anda perasan currency, contohnya ringgit Malaysia, jatuh dengan betul mendadaknya against USD. Okay, disebabkan oleh apa yang US, okay, US buat di mana mereka... Uh, buat dasar memperketatkan okay monetary policy mereka dengan menaikkan kadar faedah dan disebabkan itu banyak market-market lain jatuh. Right. Tu so, kita kena tahu. Okey, itu puncanya. So kita adalah azbab. Now, kita tengok kepada market. Okey, so iaitu dalam video kali ini tentang pasaran kripto. So pasaran kripto jatuh, memang itu naturenya, itu memang karakteristiknya. Jatuh sebab apa? Sebab orang jual kripto, pegangan kripto mereka dan mereka simpan duit dalam bank sebab of this tightening monetary policy. Bila Amerika menaikkan interest rate, all these businesses, mereka punya cost ataupun cost untuk mereka bayar semula pinjaman mereka pun naik bukan saja bisnes orang yang melabur dalam property orang yang ada buat pinjaman kredit card orang yang buat personal loan so that is what we call tightening okay monetary policy tightening so duit simpan orang simpan duit. Orang tak nak melabur, orang nak simpan duit. So bila orang nak simpan duit, orang jual aset-aset kelas yang lain. Dan disebabkan itu, aset-aset kelas lain drop. Property tak sangat. Sebab apa? Anda bukan suka hati boleh jual property. Oh, okey okey okey, simpan duit. Saya nak jual lah property. Saya baru beli bulan lepas nak jual sekarang. Tak boleh. Tapi benda lain, benda yang cair. So, tanya emas, cryptocurrency, saham, semua tu anda boleh jual, boleh let go. So pasaran pun jatuh. Back to supply and demand. Tetapi kripto yang mengalami kejatuhan yang paling teruk. Okay? Dan dalam dunia kripto ni pun, yes, semua coin, hampir semua, majority coin jatuh. Tapi yang paling teruk sekali, ada satu coin yang dinamakan dengan Terra Luna. Ha, Terra Luna. Dia mengalami kejatuhan lebih daripada 99%. So contohnya kalau saya nak bagi perumpamaan anda letak duit Okay, 100 ringgit okay, sebelum kejatuhannya Sekarang ni anda tinggal 1 ringgit ha, Itulah perumpamaan So kalau anda letak 1 juta okay, Hari ni tinggal berapa? 10 ribu Ya RM10,000. ribu Letak 1 juta tinggal 10 ribu Saya tak menjawab persoalan <laughs> Persoalan ni apa nak buat Apa yang anda perlu buat Kalau anda ikut cara saya melabur dalam cryptocurrency Anda tak perlu buat apa-apa Anda tak perlu risau Okey sebab market kripto ni besar. Satu, yang kedua, saya percaya cryptocurrency ini akan menjadi teknologi baru di masa akan datang. Bila tu tak tahu. Mungkin lagi 10 tahun, mungkin lagi 100 tahun. 100 tahun lama sangatlah, okey. Mungkin lagi 20 tahun atau mungkin lagi 5 tahun. Kita tak tahu, wallahualam, Kita tak tahu bila. Tetapi saya nampak teknologi cryptocurrency tu lebih bagus daripada current Mata wang yang kita gunakan sekarang ni, mata wang yang kita guna sekarang ni menggunakan fiat, menggunakan paper. Paper money ini tak bagus. Kenapa saya cakap tak bagus? Sebab kerajaan negara-negara di luar sana boleh print duit ni suka hati dia orang. Itu tak bagus namanya. Kenapa tak bagus? Sebab itu yang mengakibatkan inflasi yang naik begitu mendadak sekali sebab print duit tak ada limit. Sebab itu saya nampak cryptocurrency ni Bagus. Sistemnya lebih bagus daripada fiat currency. Saya percaya benda tu. Tapi nak cakap benda ni akan naik lagi 5 tahun atau 10 tahun akan kita akan ubah cara penggunaan mata wang kita akan berubah kepada cryptocurrency. Lagi bila itu saya tak tahu bila. So, saya punya principle of investing dekat dalam cryptocurrency ni adalah saya invest kepada teknologi, bukannya pada volatility ah okay. so kalau anda ikut prinsip saya anda akan okey dia jatuh tu normal apa yang naik akan jatuh dan apa yang jatuh akan naik kembali so kalau tengah jatuh saya tak buat apa-apa saya tak jual saya tak buat apa-apa saya mungkin akan beli lagi kalau saya beli lagi pun saya akan pastikan tak lebih daripada 5% daripada total aset saya contohnya saya ada 1 juta ringgit cash 5% daripada 1 juta berapa? RM50,000 kalau saya ada 1 juta saya takkan spend more than 50000 of my money dalam cryptocurrency itu kalau saya ada 1 juta ha, ini saya bagi jawapan you know have have lah so let's say kalau anda ada RM100,000 kalau RM100,000 anda jangan spend lebih daripada RM5,000 dalam crypto ini so kalau anda ada RM10,000 anda tak spend lebih daripada RM500 so anda ada lagi berapa? anda ada lagi RM9,500 lagi so RM500 anda drop by 50% tinggal RM200,5 tak apalah anda masih ada lagi RM9,500 masalah timbul ni kalau orang tak ikut cara saya nak cakap salah tak salah okay mungkin anda ni memang crypto trader ha, crypto trader ni maksudnya ni memang anda menggunakan volatility dalam dunia crypto itu untuk dapatkan keuntungan Then, itu game lain. Kalau anda pakai cara itu, anda kena tahu dah kalau anda masuk kripto ni, bila berlakunya kejatuhan, sepatutnya anda dah ada trading plan anda. Siap-siap, anda dah tahu bila nak keluar. Masalah kalau anda masuk, tapi anda tak tahu keluar. Ah, Ini anda boleh tengok video saham saya. Sama je konsepnya. Konsep melabur. Pelabur, eh? ini orang cakap apa? Trader orang yang jual beli konsep jual beli cryptocurrency ini sama saja konsepnya dengan jual beli saham sama sahaja di mana dalam dunia saham ataupun dunia crypto trader ini anda wajib ada trading plan kalau anda memang trade pasaran tersebut di mana anda dah kena tahu dah berapa harga anda nak masuk dan berapa harga anda nak keluar sama ada harganya jatuh ataupun harganya naik So, contohnya dalam kes Terra Luna ini. Sepatutnya bila dia jatuh mendadak, anda dah tahu dah untuk exit. Anda tak perlu tunggu sampai jatuh 99%. Itu masalahnya kalau anda tunggu sampai dia jatuh 99%. Okay, terutamanya bagi mereka yang mungkin dah masuk tapi masuk as a an investor. Alright? So, clear tak nak buat apa? Itu saja daripada saya dan jika anda belum lagi subscribe YouTube channel Dr. Adam Zubir, pastikan anda subscribe supaya setiap kali saya rilis video baru, anda akan dapat notifikasi. Dan jika anda nak belajar lagi tips-tips kewangan yang lain seperti pelaburan ASB, kredit kad, kereta, rumah, emas, saham dan macam-macam lagi, senang sahaja pergi ke YouTube Type saja nama saya Dr Adam Zubir diikuti dengan kata kunci yang anda nak cari. Contohnya macam si Chris, type si Chris dan video saya akan ada. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang komen, kongsikan dekat dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda nanti.